Sebab apa ya? Apa ni? Bubuh dalam kita punya anda pos. Ambil gambar. Bukan ambil, ambil gambar. Oh, satu kucar lah. Awak yang kucar hak saya ni. Awak buat kucar gitu. Awak provokasi. Awak pergi bubuh dalam. Itu masalah hangi awak tak sekira lah. Lepas tu awak balik lah ke sini. Hak awak kalau saya tak bakar tu banyak awak dalam saya. Hak awak saya tak bakar tu. Kita jaga. Berhubungan harakah ada depan saya tu. Kita orang tak boleh masuk dalam tu. Kita orang tak boleh masuk dalam tu. Sama lah awak ni. Macam kita orang dah. Kita ada, kita baca. You punya poster apa. You punya pamphlet apa kita baca. Tapi yang masalahnya. Apa yang kita dah jumpa dah ketua awak sini. Kita tak nak bergaduh. Kita nak main pakat baik-baik. Saya pun tidak nak bergaduh. Ini cara awak nak bergaduh lah ni. Saya nak bergaduh, nak tunjuk cara. Biar. Lain kali depan ni buat dengan cara yang betul. Eh, kita buat cara betul lah. Dia takkan anda masuk. Ambil gambar semua. Betul apa yang dia bubuh dalam kita punya pos? Sama apa-apa? Mak nak mawak apa banyak. Kita tak usik apa. Kalau kita datang mula dengan bos awak, kita tak nak bergaduh langsung. Ya, memang. Kita nak sejuk ni kali ni. Sebab tu kita tak boleh usik. Memang, kita cakap tu. Cakapkan budak-budak.